bangun lagi, tidur lagi, bangun, tidur lagi. Bangun tidur, tidur lagi, bangun lagi, tidur lagi, bangun, tidur lagi. Habis bangun terus mandi, jangan lupa senam pagi. Kalau lupa tidur lagi. Ano kayoh ni? Oh, kayoh ni tak ada ya, ada buh. Ha, awak ini. Boleh. Oh, nenau ke sadeng. Masak apa? Tahu masak gapo. Ayam. Tom yam. Tom yam. Tom yam ke sadeng boleh. Oh, anu bak ni. Payoh napo he. Kau lima nak makan kurun. Ah ni, ni, okey. Okey. Oi, ngeci. Tak. Lah. Lah. Ha? Ya. Mana ni? Ah, ya ada buku sini lah deh. Ha ni, ni. The world that we face today, even a functional disaster and most valuable disaster in the world is the considered as ourselves. That is COVID-19. Because it's called 19 because the virus age is 19 years old. Titi rope a orangnya bunga, orangnya seksi, pintar baksi. Titi rope a orangnya bahenol, ujar orang jua.
biak tuha asal bakaro. Sila jamu selera dengan bermacam hidangan.
Sekali lagi dulu mendengar. Jangan lupa like, comment, and subscribe.